الحمد لله القائل يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد فيا ايها المسلمون اتقوا الله اوصيكم واياي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى Ya أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Sidang Jumaat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah rahmatnya Sekali lagi kita berpeluang untuk menyambut kehadiran bulan Ramadan al-Mubarak. Bulan yang agung, bulan yang mulia. Bulan yang istimewa dan penuh keberkatan. Keistimewaan bulan Ramadan adalah bulan yang bukan sekadar dipilih oleh Allah untuk kita berpuasa dan disunatkan dengan solat tarawih. Tetapi bulan Ramadan juga dipilih oleh Allah kerana diturunkan Al-Quran yang menjadi pedoman kepada hidup kita. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Syahrur Ramadan allazi unzila fihi al-Quran hudan lin-nas" wa bayyinatin minal huda wal furqan bulan yakni yang diwajibkan ke atas kamu berpuasa ialah bulan Ramadan yang padanya diturunkan al-Quran menjadi petunjuk bagi sekalian manusia dan menjadi keterangan-keterangan yang menjelaskan petunjuk itu dan ia membezakan di antara perkara-perkara yang benar dan perkara-perkara yang salah. <tuh> Sidang Jumaat yang dihormati, ayat ini menjelaskan kepada kita bahawa al-Quran ini menyaran kepada kita supaya kita menjadi orang yang tahu membezakan di antara yang benar dan membezakan di antara yang salah. Tahu membezakan di antara yang hak dan tahu membezakan di antara yang batil. Karena itulah antara kandungan yang dinyatakan oleh Allah dalam Al-Quran yaitu untuk menunjukkan perkara yang hak sebagai perkara yang benar dan menunjukkan perkara yang batil sebagai sebagai perkara yang salah. Maka menjadi tanggungjawab kita dalam kehidupan kita di dunia tidak berada di atas pagar di antara kebenaran dan kebatilan. Menjadi kewajipan kepada kita di atas muka bumi ini tidak menjadi golongan yang non-partisan dari segi berpihak kepada yang benar ataupun yang salah. Wajib kepada kita untuk berpihak kepada Islam. Wajib kepada kita untuk berpihak kepada al-haq yang benar. Wajib kepada kita untuk berpihak kepada yang ma'ruf. Wajib kepada kita untuk berpihak kepada keretaan Allah Subhanahu wa taala. Dan haram kepada kita untuk berpihak kepada yang salah. Haram kepada kita untuk berpihak kepada jahiliah. Haram kepada kita untuk berpihak kepada perkara-perkara yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sidang jemaat yang dihormati dan dikasihi sekalian. Inilah di antara perkara yang penting bila Allah menyebut Al-Quran itu sebagai al-furqan sebagai pembeza di antara perkara-perkara yang hak perkara-perkara yang berkaitan dengan iman berkaitan dengan Islam daripada perkara-perkara yang batil perkara-perkara yang kufur dan perkara-perkara yang bersifat jahiliah dalam kita berpegang kepada kebenaran itu berpegang kepada iman, berpegang kepada Islam, berpegang kepada yang benar, kita akan merasai dugaan-dugaan yang besar. Yang sebahagiannya menuntut kita untuk kita bersabar. Lantaran itu kita disuruh oleh Allah berpuasa. Kerana puasa ini adalah sebahagian daripada kesabaran. As-saumu nisfus sabar. Puasa itu adalah sebahagian daripada kesabaran. Di antara kesabaran yang paling besar ialah kesabaran kita dalam kita berpegang kepada iman. Kesedaran dan kesabaran kita dalam kita berpegang kepada Islam dan kebenaran. Kerana mereka yang berpegang kepada Islam, berpegang kepada keimanan, berpegang kepada kebenaran dan keadilan itu, mereka disebut ولله الله سبحانه وتعالى أفحسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتيكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب Mereka yang berpegang kepada kebenaran, kepada iman, kepada Islam, memperjuangkan keredaan Allah Subhanahu wa taala itu disifatkan oleh Allah sebagaimana ayat yang saya bacakan tadi. Apabila orang-orang beriman, sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diuji dengan kesusahan, kelaparan dan seumpamanya. Lalu Allah menyatakan Apakah kamu mengira bahawa kamu akan masuk syurga Allah sedangkan kamu belum diuji? Sesungguhnya Allah telah menguji orang-orang yang terdahulu daripada kamu. Mereka ditimpa dengan kesusahan. Mereka merasai kesempitan hidup dan mereka digoncang pendirian mereka dengan goncangan yang kuat. Hatta yaqulur rasul wal ladzina amanu ma'ahu sehinggalah rasul-rasul dan orang-orang beriman bersama-sama dengan mereka berkata bilakah akan datangnya pertolongan Allah Allah menjawab ketahuilah bahawa pertolongan Allah itu sangat hampir Muslimin yang dihormati dan dikasihi sekalian Saudara-saudara kita yang berjuang untuk menegakkan agama Allah berjuang untuk membela saudara-saudara kita di Palestin yang membuka pintu Rafah bagi disalurkan saluran kemanusiaan dan pertolongan kepada saudara-saudara kita di Palestin yang membela umat Islam yang tertindas di Syria Saudara kita itu sekarang sedang digulingkan daripada tampuk pemerintahan yang sah yang dipilih melalui saluran demokrasi yang sebenarnya. Seperti mana yang berlaku semalam apabila seorang presiden yang dipilih secara sah dalam sebuah negara yang baru lepas daripada kongkongan kuku besi selama lebih 30 tahun. Doktor Muhammad Mursi Al-Hafiz. Beliaulah yang apabila menerima amanah pemerintahan daripada Allah. Beliau berucap dengan ucapan yang sama seperti mana ucapan khalifah-khalifah selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau menyatakan bahawa beliau bukanlah yang terbaik. Tetapi Allah telah membebankan kepadanya amanah yang besar. Beliaulah yang apabila tiba waktu solat akan bersama-sama berjamaah dengan rakyatnya. Beliaulah yang bertanggungjawab memberi saluran secara langsung kepada saudara-saudara kita di Palestin membuka pintu sempadan Rafah supaya masuknya pertolongan daripada seluruh dunia Islam membantu saudara-saudara kita di Gaza yang sedang terhimpit disebabkan tindakan-tindakan beliau yang berani itu menyebabkan golongan kufar terutama Zionis negeri Zionis telah melakukan pelbagai perancangan untuk mengkhuruharakan pemerintahan melakukan sabotaj membuat pelbagai bentuk tekanan daripada dalam dan daripada luar sehingga akhirnya sebagaimana yang termaktub dalam firman Allah Subhanahu wa taala wala hatta yaruddukum an dinikum in istata'u dan orang-orang kafir yang memusuhi Islam mereka tidak akan sekali-kali berhenti daripada merancang daripada bertindak untuk memusuhi kamu sehingga kamu dapat dikeluarkan daripada agama Islam Inilah yang dilakukan oleh Zionis. Apa yang berlaku di Mesir pada hari ini, ianya adalah perancangan musuh-musuh Islam, terutama negara jiran Mesir, iaitu Israel ataupun Zionis. Perancangan daripada mereka untuk menghuruharakan pemerintahan yang dipimpin oleh Ikhwanul Muslimin di Mesir dan mendorong kepada rakyat yang tidak faham apakah sebenarnya yang mereka lakukan untuk keluar yang akhirnya membawa kepada rampasan tentera. Ini adalah merupakan suatu sejarah kepada kita. Apatah lagi berlaku sebelum kita menyambut Ramadhan Ramadan. Sebelum kita menyambut kedatangan bulan yang sepatutnya membolehkan kita membezakan di antara yang benar dan di antara yang salah. Sebelum kita menyambut bulan puasa yang akan melahirkan kita dengan kemampanan, dengan ketahanan untuk kita bersabar menghadapi dugaan dan cabaran-cabaran daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itu saya menyuruh kepada sidang Juma'ah yang dihormati sekalian, marilah kita bersama-sama untuk kita berdoa supaya Allah mengembalikan semula pemerintahan kepada yang berhak. Supaya Allah mengembalikan semula pembela kepada golongan yang tertindas di Palestin. Supaya Allah bersama-sama dengan kumpulan-kumpulan pejuang-pejuang Islam yang lain di Syria, di Tunisia, di seluruh dunia. Dengan apa yang berlaku ini menyedarkan kita bahawa musuh-musuh Islam tidak pernah berhenti daripada merancang untuk mengalahkan kita. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim yuriduna an yuthfi'u nurallahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun mereka berusaha untuk menutup cahaya Allah dengan mulut-mulut mereka dan Allah sudah pasti akan menyempurnakan cahayanya walaupun dibenci oleh orang-orang kafir barakallahu barakallahu fi lak wa barak aqulu qawli hadha واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة اجمعين. الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين ورزقنا من الطيبات اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين Amma ba'du Faya ibadallah Ittaqullah Faqad fazal muttaqun Qala Allahu ta'ala Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayuhal amanu Sallu alaihi wa sallimu taslima Sidang jemaah yang dihormati dan dikasihi sekalian Marilah kita bersama-sama Menghargai umur yang dikurniakan oleh Allah kepada kita untuk kita bersama-sama masuk ke dalam bulan yang penuh berkat iaitulah bulan Ramadan. Dan marilah kita masuk ke bulan itu dengan penuh persediaan dan penuh pengharapan Allah akan mengampunkan dosa-dosa kita dan memberi balasan yang berlipat ganda di atas amalan-amalan yang kita akan lakukan. Sidang jemaah yang dihormati sekalian, marilah kita pada bulan Ramadan ini bersama-sama kita mengingati saudara-saudara kita yang berada di seluruh dunia yang sedang menghadapi dugaan, cubaan daripada musuh-musuh Allah sehingga menuntut kita bersama-sama berdoa kepada Allah memberikan kemenangan kepada mereka. Dan marilah kita selepas solat Jum'at ini, mendirikan solat hajat khusus untuk membantu saudara-saudara kita yang berada di Mesir pada hari ini. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa qarabatihi wa azwajihi wa zurriyatihi ajma'in Allahumma lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بنبيك الأمين ونسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العظمى أن تحفظ بعين عنايتك ربانية وبحفظ وقايتك الصمدانية Jalalata Malikina Muazzim Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah Al-Hajj Ibnu Almarhum Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Al-Hajj Allahumma adimil awna wal hidayata wal taufiq wa sihat wa salamah minka Li ahdi Selangor Tunku Amir Shah Ibni Sultan Sharafuddin Shah Al-Hajj Fi amnin wa salahin وعافية بمنك وقرامك يا ذا الجلال والإكرام اللهم أطل أمرهما مصلحين للموظفين والرعاية والبلاد وبلغ مقاصدهما لطريق الهدى والرشاد ربنا حبلنا لنا من أزواجنا وزرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ibadallah innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal bagh ya'izukum la'allakum tadhakkarun fazkurullaha al azim yazkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum washaluhu min fadlihi yu'tikum wa li akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un